Lima pusat pemberian vaksin industri bagi program vaksinasi industri peruncitan REVAC memulakan operasi minggu ini di Lembah Klang dan menerusi inisiatif itu, 115,000 dos vaksin dapat diberi sehari kepada pekerja industri runcit. Dan menurut Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hak Ehwal Pengguna, Datuk Seri Alexander Natalinghi, dua daripada REVAC mula dibuka semalam. Tiga lagi pusat sama memulakan operasi hari ini, esok dan juga lusa. Dan kementerian sedang meneliti dan merancang untuk memperluaskan PPVIN ataupun pusat pemberian vaksinasi REVAC ini di luar Lembah Klang, khususnya di bandar-bandar utama di Johor, Pulau Pinang dalam masa terdekat. Datuk Seri Alexander ditemui media selepas meninjau pusat REVAC di Ibu Negara.